Okay guys, so saya dah unscrew semua skru di M4SS yang ni. Yang tadi tu, yang ada kata masalah tekan save, lepas tu dia boleh shoot 2-3 kali, lepas tu tak boleh balik. So ni dia, saya dah buka. Okay, so once saya buka tu, saya dapati masalahnya sini. Nampak? Dia punya shoulder ni dah tanggal daripada switch yang ni. So switch yang ni sepatutnya macam ni. Ini dia switch dia. So setiap kali kita tekan trigger, dia akan plunger kat belakang ni. Nampak ada lubang ni kan. Plunger ni akan menolak ke belakang dan ke depan. Setiap kali dia akan contact dengan switch yang ni. Dia akan contact macam ni, tap. Dia tolak ke belakang, dia kena, tolak ke belakang, dia kena. So ni dia send satu signal lah kepada chipset kat bawah tu. So baru dia ada respon. Artinya setiap kali trigger dia tolak ke belakang dan dia lepas, dan you tembak lagi baru dia jalan. Kalau dia tak kena yang ni kan, dia macam tadilah yang akan berlaku. Tembak 3 kali dia akan stop. Lepas tu you set kepada save balik, baru boleh tembak balik, tapi 3 kali dan dia stop balik. So ni penting sebenarnya switch yang ni kat belakang butt ni. So sekarang sebab dia dah tertanggal, dia punya yang ni connection dia lah dah tertanggal daripada kaki yang dia ni. So saya akan shoulder balik, dan selepas shoulder balik tu saya rasa dia akan jadi balik lah seperti normal. So sekarang kita akan shoulder. Try keluarkan dia dulu. Sama ada you nak keluarkan whole apa benda ni, panggil apa, gearbox ni, ataupun you keluarkan macam ni saja dan shoulder balik pada kaki yang kedua ni. Okay, lebih mudah kalau kita keluarkan semua lah, supaya mudah untuk shoulder, ataupun letak macam ni je. Tengok boleh ke tak. Okay, ni shoulder set. Kita shoulder balik kaki dia sikit, ni sikit. Okay, dan kita try shoulder dia balik kat sini. Okay, bengkokkan sikit. Kalau nak mudah memang keluarkan whole gearbox ni lah, tapi sebab saya malas lah. Okay, kita shoulder balik macam ni. Alright, simple je. Nampak dia dah lekat balik lah. Okay, so kita try button ni. Okay, ada dengar bunyi tik tak tu switch dia. So kita masukkan balik saja kepada tempat asal dia. Tarik pandang sikit. Okay, slot in saja. Slot in balik kepada tempat asal. Alright. Okay, so sepatutnya kalau dah macam ni dia akan normal balik lah. Tapi satu perkara lagi saya perasan kat sini, nampak dia ni dah putus-putus sikit lah. Dia kena geser lah dengan ni sebab dia gegar kan. So kita bagi lap dia sikit, hilangkan grease ataupun minyak ni, dan kita try lah tampal ataupun ikat balik dengan tip yang biasa wireman pakai. Tip hitam biasa wireman pakai untuk tip wire. So kita tampal balik sajalah untuk ni macam ni je, tampalkan balik. Kalau memang dah tampal balik pun dia tak jadi, mungkin kita boleh tukar wire baru lah. Okay, simple repairing. Sepatutnya kalau macam ni dia bolehlah try, ataupun bolehlah dia bertahan untuk satu masa lagi, mungkin beberapa bulan. Kalau dia jadi balik, kena tukar wire lah. Okay, dah. Kita selit balik. Selit balik macam ni. Okay, check connection, everything okay. Dan seperkara lagi, make sure kalau korang ada buka
gearbox ni kan, kotak ataupun cover ni, masa you orang tutup balik tu kan, make sure nut yang ni ada. Sebab ni dia boleh keluar, dia letak macam tu je. Sebab nanti kita kena ikat ni, dia punya butt tu kan, ada nut, ada screw kat sini. Sebenarnya ni dia ikat pada sini. Kalau you tak hilang nut ni, nanti tak boleh nak ikat balik. So kena buka balik, cari nut satu dan masukkan balik. So leceh lah. So sebelum tutup balik cover tu, make sure nut ni ada. Ni sentiasa jatuh ni, selalu jadi. Okay, so kita tutup balik. Check wiring semua okay, normal. So kita pasang balik. Pasang balik ni you kena tarik sikit ni mag prime dia. Kalau tak dia memang sangkut. Okay, kita letak balik dia punya handle. Okay, kita try cepat sikit. Sorry. Okay, so sekarang cuma ikat balik. Dah ikat, nanti kita boleh test sama ada dia jadi ke tak. Harapnya tak jadi apa-apa lah. Dia okey balik. Okay, kita ikat balik semua. Lepas kita test. Sebab kenapa kena ikat balik dulu baru boleh test, kerana kalau tak dah susah nak dapatkan apa, sebab plunger tu dia kena contact lah dengan switch yang kita show dia tadi. So kalau dia tanpa contact tu memang dia tak jadilah. Kalau kita test macam biasa tanpa tutupkan kotak tu pun boleh, cuma macam tak berapa best lah. So dua screw lagi.